kepada pengundi-pengundi di Parlimen Batu dan juga keseluruhan rakyat Malaysia, dengan yakin saya ingin isytiharkan bahawa Barisan Nasional telah tewas di Parlimen Batu dan calon bebas Prabakaran yang diendorsed oleh Pakatan Harapan telah menang di Parlimen Batu. Saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada semua pasukan pekerja kita dan juga semua penyokong-penyokong yang telah memberi keyakinan kepada Pakatan Harapan dan Parti Keadilan Rakyat. Sekian, terima kasih.